opok dia. Dulu kane kita cek kita, cek kita. Okey semua kita mati dah. Mari duduk le kane kita. Mari duduk panggil kita, duduk gaya kita suruh turut dia. Ha ni ayat tu. Ada pun sebelah balik kiri ala surati ummihi. Dia tahu rupa ibu dia, mak dia. Ha tu, mari duduk panggil kita juga. Duduk ajak kedua-dua ni nak turut kedua-dua ni. Ni nak ayat ke bahkan orang tak ngaji. Kalau orang tak tahu, pergi perak ni. Amo yakin ngoya tu. Kalau 100 orang 80 serak. Serak tu orang ni dia kata cik kita sungguh dah. Apa iblis? Iblis. Dia nak tipu anak cucu Adam apakah hari mati? Siapa hari kiamat esok? Dia nak tipu kita nak ajak masuk sekali dalam neraka dengan dia. Karena dia marah benar dia balas besar dengan Nabi Adam alaihi salam. Ni dia minta memang dia minta Tuhan dah. Dia nak tipu anak cucu Adam ni seboleh-boleh. Ha ni noyak ni. Pastikan tu kita dah letih. Kita nak mati. Dia mana tolong. Oh, tak nak berapa dah. Ha. Kita dah letih tak harap. Tiba-tiba tengok di kanil, nampak di kanil. Lah, cik kita. Kita dah cik. Cik. Kalau kita nama mak, mak. Ni cik ni mak. Mak tak cek ke cik? Cek, cik, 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 cik. Tolong cik. Tak apa mak, tak apa. Sama saya. Cik dah ada, cik dah ada. Cik dah ada mak. Allah, cik saya ke mak. Cik belum mati gitu ke. Cik saya ke mak. Tapi tak ada arah lah. Cik mati dulu mak. Cik mati tak ugamu Yahudi mak. Dia kata kita. Kalau kita nak anak dia nama mak. Cik ni mati tak ugamu Yahudi mak. Ugamu Yahudi ni secomel-comel ugamu mak. Mak nak turut tak cik? No cik, tolong tu. Tak apa, tak apa. Cik tolong, cik tolong. Tak apa cik ni mau pergi surga. Ha, kita dah kata kau sungguh dah. Muka tak bisa ngaji. Tak bisa dengar. Nak dia lah kita. Muka cik kita. Bukan kita mari hati. Oh, cik ku mari kat nak mati dek. Geno pokok tu guru tak bisa wajar aku. Tak bisa dengar lagu ni. Ha, kita pula. Dia kata hotel dah. Sudah cik kita, mek kita pula. Mek kita pula. Mak ni, mek ni, mak. Mak ni, mek ni, mak tak kenal kan mek ni. Ni, perut ni, ni. Dia kandung mak 9 bulan ni. Tu dah lah dia kata. Perut dia. Ha, dia pendek perut dia. Tunjuk perut dia. Ni, susu ni, ni. Mak depek gitu ni. Kau mek tak mati gitu. Kau mek saya lah. Kau mak. Oh, mek manyo dengan mak. Mek beli belakang mak nak. Tapi tak ada arah lah. Mek mati dulu, mak. Mek mati dah tahu agama Kristian, mak. Agama Kristian secomel-comel agama, mak. Tengok mek itu. Cik Yahudi, orang Kristian. Tengok. Pak kita pun, mek, tolong, mek. Tak apa, mak. Tak apa, mek, tolong, cik. Orang serga, mak. Tak apa, saya. Tak apa, saya, mak. Nak turun, mek, tak? Tak, nak turun, nak turun. Ada apa, dah? Kapil dah kita. Ini nak yang takut sekali. Ini nak panggil weak nanti antara. Tak ada dah. Hak ni hak besar sekali email kita nak kejar. Lain tak apa. Learning tak apa. Learning dia mahu hilang semaya. Kita tak tinggal semaya. Tapi biar dia nak mati esok ni. Dia bergadar nyawa kita dengan iblis. Dia nak tolong kita. Rupa cik kita. Bawa kita kata ho ho perup. Raya beli cingir. Tak ada sekabuk. Kiri kanan tak ada sekabuk perak. Ya iblis. Kita jatuh agama dah. Ni waliyazabilah, waliyazabilah. Ha, kita jadi edan, jadi cai lah. Ha ni, habis, habis jumpa lah. Duk pergi haji selama kening. Duk semaya selama kening. Duk akhirat selama kening. Segala-gala terhabis licin haju. Jadi edan, jadi kapi. Ni iblis. Nenang masuk neraka lah kita, tak nak kejap dah. Duk imeh pun mandilah. Kapel lah usung di kubur. Baca telking lah. Tunggu kubur lah. Buat 3 hari, 7 hari. 40, 100, 800. Buat lah kok. Apa lagi dah. Neraka tak tubik sampai bila-bila dah. Duk sekali dengan iblis dan neraka. Ning iblis suka sekali dengan ibu. Ning orang tak belajar. Sabik orang tak belajar. Nayak termacik-macik. Allahu Akbar. Tak ada jalan lain kita. Jangan buat main-main dengan hari nak mati. Karena hari nak mati ni hari putus set kita. Kalau comel-comel, kalau tak comel, tak lepas, tak lepas. Sebab orang main keng dah. Kita tengok keng dalam terocak dah. Kalau melepas, cok di, lepas. Kalau tak lepas, kau ulai 4 kali pun tak lepas. Pas kali tu ya.
Sekali tu ya dia berubahnya. Kalau email kita tak kejak, tak ngaji, tak tahu malam ni apa tak royak, siap lah dulu. Habis mana-mana Pak Tawis Sogi ambo royak hak ni dulu. Royak hak ni dulu. Walaupun tersemaya lama pergi Mekah dah nak tahu, tapi depan gelecah sini tak sampai kecil, habis licing. Habis licing. Jadilah berapa nama pun royak tu. Kerak mu banyak mana buat sejik 80 buah butir sekalipun. Habis licin royak tu. Tak ada sabuk. Royak tu ugamu. Orang bersirik dengan Allah Ta'ala tengok. Ning royak kata. Dia tipu kita, tipu kita, tipu kita. Haa, ni takut sekali. Takut habis-habis takut. Kena ingat sini. Habis orang nak mati kena royak ni. Royak ni. Nampak gapo-gapo jangan percaya deh. Jangan percaya kita ngaji dah jangan percaya. Kita duduk dengan Allah ya. Allah, Allah. Kalau orang duduk lama kita, kau nak ajak kita, kau kecek kita, tak sah. Tu royak gitu sudah. Royak gitu dah sakit nanti. Dia pergi kejap. Kata itu dah tipu eh, tipu eh berlaku. Ha, nanti tunggu malaikat rahmat mari ya. Dan malaikat rahmat mari tak usah lah tu tak usah dah. Kalau dia tak tipu kita dah, kita pun tahu dah. Ha ni tipu menipu ya noyak tu. Ha ni takut sekali ingat molek. Takut sekali. Sebab tu ulama kata kan tu. Nak lepas pada benda ni so ya. Kita kena baca doa semua. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ha ni suruh baca semua lepas mayat. Ha ni lah doa di antaranya. Tuhan akan tolong kita. Apa nama? Bila dia nak tipu kita, Tuhan hantar malaikat rahmat mari insya-Allah. Tuhan akan hantar malaikat rahmat, dia nampak malaikat rahmat, wuf, lari selalu dah tak ada nak tipu kita. Ni so ya. Kata lagu tu siaplah. Ha, imej kita kena kukuh, kena kukuh, kena kukuh. Ha ni nak ayat. Ibu-ibu, ayah-ayah semua ingat molek. Ha ni benda antara yang ayat tak ada. Lepas tu pihak tu kita tak ada, kita sorek ya. Kita sorek, yang nampak benda ni, orang tak nampak. Anak kita duduk keliling, kita tak nampak. Bini kita tak nampak. Tu imej, duduk sekali pun tak nampak. Kita yang Tuhan yang nampak. Ni no, ayat tu, iblis, dia menipu kita. Tu dalam hadis duk cerita. Sebab tu kita nak imej kejap, imej kejap. Sebab tu kena belajar, sebab tu kena dengar. Ni benar bahaya yang membawa kita neraka sampai, sampai bila-bila. Neraka tidak ada hari sepuluh. Haa, takut ni. Kalau dah Tuhan buh neraka dengan sebab dosa kita, kita ada imej, tak ada bosan, tak lama. Wali azab lah neraka kerana kita banyak dosa. Tapi imej dia, dia bakar, dia bakar, dia bakar. Satu hari dia akan cokeh, kita naik bola surga pula. Kau ni tak dah. Kau ni pergi terjung lah neraka, ada sekali dengan iblis. Adalah, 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 adalah. Lagu tu lah. Sepanjang ayat tidak ada habis la ni la nihayatalah tak berakhir khalidina fiha abada kekal buat selama-lama hanilah neraka ayat tu pas nabi dia royak Allah dan neraka ni kok nabi dia royak kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kata aku dengar Rasulullah royak sejak 100 kali 100 kali hancur 100 kali jadi. Tu nabi dia royak Sayyidina Ali orang duduk dalam neraka kena bakar. Kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab. Tu ayat tu tu hero ayat Imam Qurtubi kata kan kulit orang ahli neraka putih seperti kertas. Imam Qurtubi tafsir ayat sanin dia kata kan kulit ahli neraka ni putih macam kertas. Gila putih kerana baru semua baru semua baru semua. Pada Sayyidina Ali kata, aku dengar Rasulullah royak 100 kali sejak. Hari orang dalam neraka. Pak kalau kena talak ciwik, bukan sejak lah. Tak ada hari sem. Duk, begitu. Duk, supaya boleh adullah, adullah. Kulama nadijat juluduhum. Setiap kali api nyala menyelakan makan kita. Nadijat juluduhum. Masak dan hangit kulit-kulit meluruh. Blok, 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 blok. Tak tahu punggung duduk mana, kepala duduk mana, betih duduk mana. Hacau kengak, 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 kengak. Panah dengan api neraka. Hacau. Kita tengok kita kita kena kepuk ada dah. Neh, kita buh miyok setengah holi. Haa, buah api saat ni panah. Miyok panah mula nampak berasak tu. Kita cekur, kepuk, hok betah. Capok lah kalau ni cokup. Bos apa ya, bukup.
penuh koli tu kepanah saya api tu api panah ngamiok panah tahu tu nampak tak ngapa yuk nak dengar apa ni kerpuk mutah ada tu buki dok bukau kalau dok panah tahu tu miok ya pasal neraka tu ya tu ha nabi kata 100 kali sejak adalah senyak tu kan hancur. Dusta bunyi pula. Tuhan buat pula. Tuhan kata, badalnahum juludan ghairaha. Kami gantikan kulit lain pula. Yang Tuhan jadi pula. Liyazukul azab. Supaya mereka itu merasai azab. Tuhan buat tu, Tuhan nak rasa azab. Nak rasa pedih, sakit, setara mana. Mereka kaku dah dunia dulu. Dah mu degil sangat ngaku membasuh kedembe kok ha selari kok ning Tuhan nak wiraso nak wiraso zuk mana gaso liyazuqul azab supaya nak muri nak wiraso tu kepedes ha hani Tuhan nak koyak dalam kok siap-siap dah.